Sambutan Hari Kebangsaan akan terus menjadi platform menterjemahkan aspirasi Malaysia Madani terutamanya dalam memperkukuh perpaduan berbilang kaum di negara ini selain menyemarakkan lagi semangat cintakan tanah air dalam kalangan rakyat. Bertemakan Malaysia Madani Jiwa Merdeka, acara Sambutan Hari Kebangsaan 2024 bakal mengetengahkan konsep kebersamaan rakyat yang terdiri daripada segenap lapisan masyarakat. Ia selari dengan maksud tema tahun ini iaitu perlembangan kesepaduan secara holistik negara maju dan progresif menaungi rakyat berbilang kaum, bersatu hati serta teguh jati diri. Acara Gilang Gemilang yang akan diadakan di Dataran Putrajaya menyajikan pebarisan dan perarakan melibatkan lebih 17,000 peserta, 59 kontijen, 24 pasukan pancaragam dan 439 aset ketenteraan. Antara kelainan yang dibawa kali ini ialah pebarisan kontijen komuniti Malaysia Madani diterajui Kementerian Perpaduan Negara yang merupakan kontijen terpanjang berpakaian etnik lengkap beraksesori bagi melambangkan kepelbagaian budaya masyarakat di negara ini. Disertai 800 peserta, keunikan kontijen itu ditunjukkan melalui alatan dan persembahan khas sebagai simbolik perpaduan masyarakat, antaranya kumpulan kompang, cinggir, tarian naga dan singa, tarian merak, perarakan kuda serta pahlawan bajau sekaligus mewarnai sambutan kali ini. Kontijen Komuniti Malaysia Madani merupakan antara 7 komponen perarakan tahun ini yang terdiri daripada kontijen kesejahteraan dan keselamatan, kontijen kenegaraan, kontijen kembara merdeka Jalur Gemilang, kontijen GLC dan GLIC, kontijen industri kreatif dan penyiaran serta kontijen sukan negara. Turut menarik perhatian, kontijen kembara merdeka Jalur Gemilang yang melibatkan 67 kenderaan sempena ke-67 tahun kemerdekaan dengan peserta daripada pelbagai latar belakang, kaum serta profesyen termasuk penjawat awam mahupun swasta. Kontijen itu merupakan konvoi kembara merdeka Jalur Gemilang 2024 yang telah menjelajah sejauh 8,551 km merangkumi 162 hentian di Semenanjung, Sabah, Sarawak dan Labuan dan akan meneruskan misi memupuk semangat patriotik sehingga sambutan Hari Malaysia pada 16 September di Kota Kinabalu, Sabah. Buat julung kali juga, pebarisan Polis Diraja Malaysia PDRM akan diketuai oleh Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein sekaligus menjadi satu kebanggaan kepada warga PDRM atas kesudian pucuk pimpinan tertinggi turun padang bagi bersama-sama menjayakan perarakan tahun ini. Seperti kebiasaan sambutan Hari Kebangsaan, pertunjukan udara oleh Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM akan menggamatkan ruang udara Putrajaya dengan deruan enjin jet pejuang seperti Sukhoi Su-30, FA-18D Hornet dan Hawk MK-208. Selain itu, bakal dipertontonkan persembahan tempur tanpa senjata daripada 250 anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM yang penuh aksi dan bertenaga yang pastinya memukau para pengunjung. Selain itu, persembahan tarian bertajuk Cuci Rasuah didedikasikan khas kepada perjuangan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam memerangi amalan itu akan turut dipersembahkan sebelum sambutan Hari Kebangsaan 2024 menutup tirai.